Hari ini kita buat satu laporan berkenaan dengan Opdadu, yang mana tempatnya adalah di Seri Kembangan, iaitu nombor 33/2 jalan BS4/1 di Seri Kembangan ini. So semasa kita dalam serbuan kita tadi yang diketuai oleh ASP Nur Akmal Firdaus, iaitu RO di Serdang ini, bersama dengan anggota-anggota JSJ daripada IPD Serdang, telah pun masuk dan mendapati dapat di pintu sebelah dalam itu bahawa permainan judi online sedang berlangsung, dan seramai 8 orang pemain, iaitu 2 lelaki Cina dan 3 perempuan Cina lah. Penjaganya adalah satu lelaki Cina, dan kita telah merampas sebanyak 13 komputer riba yang mana dalamnya berunsur perjudian. Kemudian kita dapat 13 mouse juga, satu modem jenis TP-Link, dan wang tunai kita rampas sebanyak RM443. Modus operandinya, daripada apa yang kita tanya kepada penjaga, mereka telah menggunakan CCTV, yang mana CCTV ini dipasangkan di setiap penjuru ini. Apabila tekan, tengok dalam apa nama ni, monitor CCTV itu, bahawa regular customer, maka barulah dia buka. Buka terus masuk ke dalam pintu yang dikatakan pintu pejabat, no entry. Jadi hasil dari pemeriksaan yang tuan-tuan sendiri dapati di sini, bahawa kelihatan ada tiga buah meja ini, dua buah meja adalah meja snooker, dan kedai MGM ini adalah menjalankan perniagaan snooker. Namun begitu, untuk mengaburinya yang snooker, tapi di dalam ada permainan judi online. Mengikut kata pemain, of course lah dia pun baru datang pertama kali. Ada yang datang dah dua kali. Jadi ekoran daripada kita pun tengok siasatan, jadi pegawai operasi telah pun tengok buku catatan mereka, telah pun beroperasi sejak daripada 1899. Itu di dalam buku yang laporan-laporan penama-penama yang bermain di sini.